Diam-diam rumah. Saya mendapat laporan daripada pihak polis, lebih 95% rakyat telah mematuhi perintah. Jalan-jalan raya lengang, pusat-pusat membeli belah ditutup, pusat-pusat rekreasi awam juga lengang dan ramai yang telah pun mematuhi nasihat duduk diam-diam di rumah. Hanya ada beberapa insiden kecil pelanggaran perintah ini di sana-sini. Pihak polis dan tentera telah dikerah untuk mengambil tindakan tegas bagi mengawal keadaan.